말 입담나 이 그래 거피지. Ni aku punya. Ni ada. Ni ada Sima. Ada Sima. Ada Sima. Baju. Ni rumah Sima ke? Ya. Okay, ni rumah Sima guys. Dia datang. Macam apa? Make up. Ui, macam mana lah? Yang nak kecil. Eh, tak ada si. Angkatlah. Eh? Boleh. Nampak? Pandai tau. Senyap terus kau. Tu. Just good attention. Hi. Aku tak channel ni. ABC Kids TV. Birthday to you. Happy birthday. Bercakap dekat situ lah. Ambil tu lah benda tu. Happy birthday. Happy birthday Tima. Happy birthday. Yang ke 2 tahun. Okay, betul. Dia dah pernah rasa ke? Okay, happy birthday Tima. Aku tak cakap apa, aku tak tahu cakap apa. Aku ada kat depan. Okay, even though kita dulu gaduh-gaduh lah, itu gaduh manja je. Manja-manja. Sayang kau. Happy birthday Tima. Happy birthday Tima. Happy birthday Tima. Chef. Cepat. Okay. Happy birthday Tima. May God bless you and we're speaking. Semoga panjang umur. Thank you. Okay, adik. Cepat. Okay, happy birthday kakak. Cakap. Tak lain kau. Saya je. Kita kena pilih satu. Cepat sikit. Lagi. Habis susah.
kita dalam macam-macam hal seni. Kita dalam macam-macam hal seni. Hakim tawai. Orang kira macam aku dah terkepas dah. Comel kau dalam video ni? Timah? Comel tu?